Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'da. Tuan-tuan dan puan-puan, insyaallah pada petang ni saya akan membentangkan satu tajuk, iaitu samak kulit dan aplikasinya pada zaman moden. Kita mungkin biasa dengar tentang penggunaan kulit, kulit binatang untuk dijadikan produk, sama ada pakaian ataupun barangan, beg dan sebagainya, kasut dan sebagainya lah. Jadi dari segi hukum fiqahnya bagaimana? Dan apakah proses ataupun bahan-bahan yang selalu digunakan dalam perbincaraan ataupun perbincangan para ulama fiqh pada zaman dahulu tentang samak kulit ini, dan juga yang paling penting sekarang ni kita nak tengok aplikasi samak kulit tu di zaman sekarang. Adakah sama ataupun ada perbezaan ataupun bagaimana? Jadi insyaAllah saya akan membentangkan tajuk samak kulit dan aplikasinya pada zaman moden. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, kertas kerja ini sebenarnya hasil daripada penyelidikan yang telah dijalankan oleh tim saya yang diketuai oleh Ustaz Muhammad Mahyudin bin Muhammad Saleh sebagai ketua, saya sebagai ahli dan seorang lagi Encik Mustafa Afifi bin Abdul Halim. Research ini telah mendapat geran daripada USIM sebanyak RM5,000, iaitu atas geran Green Shoot yang diberikan kepada pensyarah-pensyarah, terutama pensyarah baru, untuk menggalakkan mereka menjalankan satu penyelidikan. Jadi Al-Fadhil Ustaz Muhammad Mahyudin ini telah pun memohon geran tersebut dan dapat, alhamdulillah. Jadi tajuk yang dijalankan penyelidikan tersebut ialah model samak kulit menurut perspektif Islam dan aplikasinya dalam industri halal di Malaysia. Untuk research ni, ia hanya fokus kepada samak kulit saja ataupun penggunaan kulit. Sebab kalau kita nak bincang lebih lanjut, penggunaan anggota haiwan, contoh macam bulu, contoh macam apa ni, tulang, gigi, lebih luas lah. Cuma kajian yang dijalankan oleh Ustaz Mahyudin ni adalah kajian yang kita kata permulaan, dan hanya fokus kepada penggunaan kulit sahaja, terutama dari segi proses samak itu. Macam mana proses samak kemudian digunakan untuk kegunaan peribadi. Baik, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan juga, hasil daripada penyelidikan ini telah pun menghasilkan satu kajian lanjut yang akan memfokuskan lebih daripada kulit. Maksudnya yang tadi saya sebutkan, kita akan cover next punya scope penyelidikan. Kita akan cover dari segi bulu, tulang, gigi, dan termasuk juga kulit. Baik. Sebagai pendahuluan, kalau kita lihat, bukan sahaja di Malaysia, malah di kebanyakan negara, industri samak, industri kulit ini sebenarnya merupakan industri yang sentiasa berkembang lah. Kerana barangan seperti kulit ni, dia ada peminat dia. Ada golongan yang meminati barangan-barangan kulit. Jadi permintaan tu memang ada, permintaan tu memang tinggi. Jadi kalau di negara barat, of course lah, mereka tidak menekankan soal hukum hakam. Yang penting dapatkan kulit, sama ada daripada buaya ke, daripada apa ni, lembu ke dan sebagainya. Diorang tak kisah sangat dari segi nak proses samak kulit ataupun sebagainya tu, dari segi hukum fiqhnya. Tetapi kita sebagai umat Islam ni perlulah menjaga hukum hakam, bukan sahaja dalam soal ibadat, tetapi juga dalam penggunaan. Contohnya macam kulit binatang ni, kalau kita nak
gunakan untuk kegunaan peribadi. Baik. Dalam bahasa Arab ataupun perbincangan dan perbahasan kitab-kitab fiqah tentang proses samak kulit ini, ia dipanggil ataupun diistilahkan sebagai dibar. Kan? Dal, ba, alif, ghin. Dibar. Dan kita terjemahkan dalam bahasa Malaysia kita sebagai samak kulit. Dari satu segi, ia kadang-kadang agak mengelirukan sebab ada satu lagi istilah samak yang kita gunakan. Tapi samak hasil daripada tersentuh najis mughallazah, iaitu anjing ataupun babi. Tapi bila sebut samak kulit ni, bukan samak yang anjing dan babi tu. Kalau dalam samak najis mughallazah itu, ia ada istilah yang lebih khusus yang dipanggil sertu. Ia adalah bahasa Indonesia asalnya, dipanggil sertu. Jadi kalau samak sahaja, kan, dia lebih kepada proses untuk menyucikan kulit. Kan. Mungkin rasa saya kita boleh cadangkan istilah baru untuk proses pembersihan ataupun penyucian kulit ni. Mungkin kita boleh istilahkan balit, basuh kulit, ataupun culit, cuci kulit. Kan. Jadi mungkin itu cadangan lah, kan, sama ada nak diterima ataupun tak, itu boleh dibincangkan. Baik. Jadi, kita tengok dari sudut maksud ataupun definisi samak kulit ataupun yang dalam bahasa dipanggil dibar. Dibar ialah proses bagi menghilangkan baki lemak dan kotoran al-fudul ataupun lebihan yang terdapat pada kulit, di mana kalau tidak dibuang kekotoran ataupun lebihan tersebut, maka kulit akan menjadi rosak ataupun busuk ataupun musnah. Ini yang didefinisikan oleh ulama-ulama fiqah. Contoh macam Al-Imam Asy-Syarbini. Baik. Kita faham sekarang ni, samak kulit itu ataupun dibar itu ialah proses kita membasuh ataupun membersihkan kulit binatang untuk tujuan kegunaan itulah, sama ada kita nak buat beg ke, pakaian ke dan sebagainya. So, kita buang segala lendiran-lendiran, segala kekotoran-kekotoran ataupun lebihan-lebihan daging ataupun bulu yang masih melekat ke yang ada atas kulit tersebut. Baik. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terdapat sebuah hadis riwayat Muslim, apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza dubiral ihabu faqad tahura." Yang bermaksud apabila kulit binatang telah disamak, maksudnya telah dibasuh, telah dicuci, telah dibuang segala lendiran ataupun kekotoran-kekotoran itu, maka kulit itu akan menjadi suci ataupun bersih dan boleh digunakan. Baik. Dalam pembentangan ini saya tak akan menyentuh mengenai jenis-jenis binatang ataupun kulit-kulit binatang yang halal dimakan ataupun tidak halal dimakan, kerana saya akan lebih fokus kepada proses penyucian ataupun proses pembersihan kulit tersebut. Baik. Daripada hadis inilah menjadi kita panggil sandaran kepada ulama-ulama fiqah terutamanya untuk memberi garis panduan bagaimana nak menyucikan kulit binatang. Dalam hadis ni memang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak menyebut langsung bahan ataupun proses ataupun cara untuk membersihkan kulit tersebut. Rasulullah hanya sebut bila kulit tu dibasuh, dicuci, maka ia suci untuk digunakan. Itu saja. Nanti kita akan tengok secara lanjut apakah bahan-bahan yang digunakan ataupun proses yang dibuat untuk membersihkan kulit. Jadi hadis tersebut secara umumnya menunjukkan bahawa kulit haiwan ni, kulit binatang ni, sama ada bangkai ataupun tidak bangkai, ia maksudnya yang disembelih secara syar'i ataupun tidak, boleh menjadi suci dengan proses samak tadi. Jadi kalau ikut jumhur ulama mengatakan proses samak ini akan menyucikan semua jenis kulit, sama ada binatang itu boleh dimakan ataupun tidak dimakan.
Cuma mazhab Syafi'i dan sebahagian Hanafiah memberikan pengecualian kepada dua jenis kulit, iaitu kulit khinzir dan anjing, di mana kedua-duanya yang najis mughallazah ni tidak menjadi suci walaupun telah disamak. Ada juga pandangan yang mengatakan kulit anjing dan kulit babi boleh digunakan ataupun boleh disamak untuk digunakan. Ini mungkin pandangan yang kita kata yang syas lah, ataupun yang tidak popular di kalangan para ulama fiqahan. Baik. Sekarang ni kita nak lihat bahan-bahan yang selalu digunakan zaman dahulu. Tadi saya dah sebut dalam hadis Rasulullah SAW tidak menyebut langsung bahan ataupun cara proses untuk membasuh ataupun menyucikan kulit tersebut. Ini bahan-bahan ataupun proses yang saya akan sebut di sini ialah yang kita kaji ataupun yang kita lihat dalam kitab-kitab fiqah. Baik. Jadi para ulama telah bersepakat bahawa samak kulit boleh dilakukan dengan menggunakan sebarang bahan yang boleh menyampaikan ataupun yang boleh sampai maksud penyucian ataupun pembersihan kulit tersebut. Kan? Contoh macam Ibnu Abidin berkata, samak, proses samak ialah apa yang menghalang kulit daripada rosak dan juga musnah. Jadi apa saja bahan yang boleh digunakan untuk menghalang kulit itu daripada rosak ataupun musnah, maka ia dibenarkan selagi mana halal lah. Begitu juga Ibnu Abdul Bar berkata, para ulama Malikiyah berpendapat pada pol yang masyhur, setiap benda yang boleh digunakan untuk samak seperti garam, kapur dan tawas, maka boleh ataupun harus dimanfaatkan benda-benda tersebut untuk digunakan dalam proses samak kulit tersebut. Baik. Imam Nawawi pula dalam mazhab Syafi'i mengatakan, harus melakukan samak dengan setiap sesuatu yang boleh menanggalkan lebihan lemak dan kotoran, dan juga mengelokkan dan menghalang kulit itu daripada berlaku kerosakan. Jadi mengikut Imam Nawawi dalam mazhab Syafi'i, apa sahaja bahan pun boleh digunakan untuk memastikan kulit itu bersih daripada kotoran. Kalau kita lihat dalam kitab-kitab fiqah ni, ulama fiqh sama ada mazhab yang empat itu ataupun mazhab-mazhab lain, yang paling penting sini ialah nak pastikan kulit tu tahan lama, tak berbau, tak rosak ataupun tak musnah. Jadi tak kisahlah bahan apa yang ada. Okey, sekarang ni next kita akan tengok bahan yang selalu digunakan pada zaman dahulu, zaman ulama-ulama fiqah yang silam. So kesimpulan yang dapat kita ambil daripada beberapa pandangan ulama sebelum ini, proses samak boleh dibuat ataupun boleh dilakukan dengan menggunakan apa-apa jenis bahan yang boleh mencapai tujuan samak tersebut. Sama ada bahan yang digunakan itu berbentuk tradisional, maksudnya sumber-sumber alam tu, ataupun bahan-bahan kimia pada zaman sekarang. Baik. Okey. Sekarang ni kita tengok beberapa bahan ataupun beberapa kita panggil bahan yang digunakan secara tradisional pada zaman dahulu untuk tujuan samak kulit. Baik, hasil daripada penelitian ataupun pemerhatian dalam kitab-kitab fiqah mendapati antara bahan, bukan ini sahaja bahan yang digunakan, tapi antara bahan yang digunakan untuk proses samak kulit itu ialah yang pertama, Al-Qaras, iaitu sejenis tumbuhan seperti daun akasia. Yang kedua, al-asf, pokok oak. Asyab, tawas. Yang keempat, asyath, sejenis tumbuhan yang memiliki bau yang harum tapi rasanya pahit serta digunakan untuk proses samak. Tumbuh di pegunungan di Iraq, Tihamah, Bumi Hijau ataupun Arab Saudi sekarang ni. Kemudian yang kelima, qishrur rumman, kulit buah delima pun digunakan antara bahan untuk kita panggil untuk apa ni, kulit binatang tersebut. Kemudian yang keenam, al-gharf, iaitu sejenis pokok kecil lebih kurang 3 meter yang tumbuh di Mesir, Afrika dan India. Daunnya kelihatan empat segi dan buahnya berwarna oranye dan digunakan juga untuk proses samak kulit. Kemudian yang ketujuh, an-najb, kulit pokok. Dia tak sebut kulit pokok apa, tapi mungkin adalah pokok-pokok tertentu
yang boleh digunakan untuk proses samak tersebut. Al-itan, najis haiwan pun turut digunakan. Mungkin di sini dia kata najis haiwan seperti burung. Mungkin zaman dahulu hasil daripada kita panggil percubaan, sejenis najis burung ini sesuai digunakan untuk bahan untuk samak kulit tersebut, kan? Jadi di sini zaman dahulu ada para ulama ataupun orang yang menguruskan proses samak ni turut menggunakan najis haiwan seperti burung, digunakan tujuannya ialah apa? Untuk memastikan kulit binatang itu tidak berbau. Baik. Kemudian yang seterusnya, asirf, pewarna. Kalau di sini pewarna merah juga digunakan sebagai bahan untuk membersih ataupun membasuh samak, membasuh kulit tersebut. Dan yang seterusnya, al-milh, garam. Kekuatan garam tu bukan saja untuk masakan, tetapi ia juga turut digunakan sebagai bahan untuk samak kulit ni. Okey. Tiga perkara yang berikut yang saya akan sebut ni, ini bukan bahan, tetapi proses, cara. Yang tadi tu, yang sebelum ni, yang saya sebut apa, ada 7 ataupun 8 bahan itu, itu bahan yang digunakan untuk menyucikan kulit tersebut. Tiga proses berikut berbentuk cara ataupun proses. Yang pertama, at-tashmis, iaitu proses menjemur kulit di bawah cahaya matahari untuk mengeringkan dan menghilangkan bau busuk. Itu proses yang pertama. Yang proses kedua, at-tatrik, iaitu proses melumur kulit dengan tanah kemudian membiarkannya bagi menghilangkan bau busuk juga. So dia lumur, dia ambil kulit tu, dia lumur dengan tanah, mungkin tanah liat ataupun tanah-tanah jenis tertentu, supaya bau kulit tu akan hilang. Kalau kita ada pengalaman apa, sembelih lembu ataupun sembelih kambing kan, so kadang-kadang apa tu, lebihan-lebihan binatang lembu ataupun kambing tu, contoh macam kulit lah, kalau dibiarkan memang berbau busuk. Contohlah, katalah kita ambil kulit tu kan, tertinggal dalam kereta sehari dah cukup dah. Bila kereta tu tertutup dalam keadaan apa ni, panas, memang lepas tu kereta kita akan berbau cukup busuk. Jadi antara untuk menghilangkan proses untuk menghilangkan bau busuk tu ialah dengan cara melumur tanah. Kemudian adalah proses-proses seterusnya. Baik. Kemudian yang proses yang ketiga ni, al-ilqa' fi rih, iaitu mengeringkan kulit dengan angin. Maksudnya menjemur, yang pertama tadi menjemur kulit di bawah matahari. Yang ketiga ni mengeringkan kulit, jemur kulit tu dengan cara ditiup oleh angin. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, so kita dah faham kalau zaman dahulu ulama-ulama Afrika dah bincang ataupun bagi panduan macam mana bahan-bahan dan juga proses untuk disamak kulit tersebut. Baik. Sekarang ni kita cuba lihat aplikasi samak kulit khususnya di Malaysia ataupun pada zaman sekarang. Baik. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, muzakarah jawatan kuasa fatwa Majlis Kebangsaan Islam kali ke-80 yang telah bersidang pada 1 hingga 3 Februari tahun 2008 telah bersetuju untuk mengeluarkan satu garis panduan kulit dan bulu untuk dijadikan pakaian atau barangan. Kalau tuan-tuan boleh rojok laman web JAKIM, buka saja islam.gov.my tu, kemudian klik dekat bahagian e-fatwa. So dekat bila dah masuk page e-fatwa tu, tuan-tuan boleh tengok dekat menu garis panduan.
ataupun rujukan tu, klik dekat rujukan, dia akan keluar garis panduan. Dalam garis panduan tu terdapat banyak garis-garis panduan yang telah dikeluarkan oleh JAKIM untuk rujukan umat Islam di Malaysia. Jadi JAKIM telah pun mengeluarkan satu garis panduan bagaimana nak samak kulit. Kita boleh rujuk dalam ni. Begitu juga Malaysian Standard MS 2200-2 2012 juga telah dikeluarkan, telah mengeluarkan, ni di bawah SIRIM, telah mengeluarkan satu kita panggil satu garis panduan juga untuk produk konsumer halal yang berasaskan tulang, kulit dan buluh haiwan di bawah jawatan kuasa standard perindustrian tentang standard halal. Baik, untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan, kedua-dua garis panduan ini hampir sama saja, kan? Okey, kita tengok. Baik. Kaedah dibar ataupun proses samak kulit menurut Malaysia Standard. Sama ada garis panduan JAKIM ataupun Malaysia Standard ni lebih kurang sama ajalah. So kita tengok apakah proses yang dijalankan untuk samak kulit menurut garis panduan ini. Baik. Terdapat beberapa kaedah penting yang perlu dilakukan semasa proses dibar dijalankan, iaitu yang pertama, cara menyucikan kulit binatang yang najis ataupun bangkai yang selain kulit anjing, babi, keturunan dan terbitannya adalah dengan menghilangkan segala lendir, daging dan kelembapan yang melekat pada kulit. Jadi sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, garis panduan ini boleh dikatakan macam copy paste saja apa yang telah diutarakan oleh ulama-ulama fiqah dalam kitab-kitab fiqah, kan? Sebab tadi kita dah lihat kan bagaimana definisi ataupun maksud sama ialah menghilangkan kekotoran, menghilangkan lendiran ataupun lebihan-lebihan yang terdapat dalam kulit binatang. Kemudian yang kedua, semua kotoran dan najis yang terlekat pada kulit mestilah dihilangkan. Sesuatu yang ada pada kulit bangkai seperti bulu tidak akan menjadi suci sekalipun telah melalui kaedah dibar. Oleh itu bulu hendaklah dibuang daripada kulit tersebut. Okey. Bila sampai ke poin ni, dia kata bulu yang masih tersisa ataupun yang baki-baki bulu yang terdapat atas kulit binatang tersebut akan menjadi najis. Maksudnya tak menjadi suci walaupun telah disamak. Ini seolah-olah menimbulkan sedikit kekeliruan. Kenapa? Kerana dalam garis panduan yang sama tentang penggunaan bulu telah menyebut bahawa bulu bila dibersihkan boleh digunakan. Jadi bila sampai poin ni agak inilah, yang tu isu lain lah, saya takkan sentuh secara detail di sini. Baik. Kemudian ikut garis panduan JAKIM ataupun Malaysian Standard juga, bahan yang boleh digunakan hendaklah sesuatu yang boleh menghilangkan lendir, daging, kelembapan yang melekat pada kulit. Contoh bahan yang boleh digunakan adalah daripada tumbuhan seperti daun akasia, koros, manjakani, afs tu. Kemudian kulit delima, bahan, dan juga termasuk bahan kimia seperti tawas dan seumpamanya. Okey, kalau kita lihat garis panduan ni, sebenarnya tak lari jauh sangat dengan proses ataupun bahan yang yang disebut oleh ulama fiqah yang kita sebut tadi. Kemudian kulit yang telah melalui kaedah dibar ini perlu dibasuh dengan air mutlak untuk menghilangkan najis. Last sekali, so kena basuh dengan air mutlak. Kemudian tidak sah kaedah dibar dengan hanya menjemur kulit binatang itu di bawah cahaya matahari, melumurnya dengan tanah, membekukan dan memasinkannya sahaja. Okey, yang tadi kita sebut ada proses jemur bawah matahari, jemur dengan tiupan angin, kemudian lumur dengan tanah ataupun lumur dengan garam dan sebagainya. Okey, sebenarnya tidak ada pecanggahan. Yang penting apa yang ulama fiqah sebut tadi dengan apa yang garis panduan sebut ni hampir sama, dan sudah tentu akhir sekali kena basuh dengan air mutlak lah. Last sekali memang, sebab air mutlak ni sifat dia menghilangkan, boleh menghilangkan najis dan kekotoran. Baik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, tadi kita tengok garis panduan yang dikeluarkan oleh JAKIM
dan juga Malaysia Standard. Proses ataupun bahan yang disebut itu hampir sama dengan apa yang disebut dalam kitab-kitab FAQAM. Baik, sekarang ni kajian yang telah kami lakukan, kita bukan sahaja melihat dari segi teori, tetapi kita juga melihat aplikasi dalam industri halal di Malaysia. Jadi kami telah memilih salah satu syarikat, iaitu Sanket International Sdn Bhd, di mana syarikat ini adalah salah satu ataupun satu-satunya syarikat yang mendapat sijil halal daripada JAKIM untuk mengeluarkan produk ataupun barangan berasaskan kulit. Sanket International Sdn Bhd ni sebenarnya adalah company ataupun syarikat antarabangsa yang base-nya di Pakistan dan dia ada cawangan di Malaysia. Dan proses untuk menyamuk kulit ini bukan dilakukan di Malaysia, tetapi dilakukan di Pakistan. Kita akan lihat cara ataupun proses serta bahan yang digunakan oleh syarikat ini untuk kita panggil untuk mengeluarkan produk ataupun barangan yang berasaskan kulit. So kami Ustaz Mahyudin lah sebagai ketua penyelidik telah pun melawat dan menemubual pegawai di syarikat ini untuk bertanyakan dengan lebih lanjut bagaimana proses mereka untuk menyamuk kulit. Baik. Ini saya skip saja sebab ini syarikat ini bukan saja fokus kepada barangan kulit. Barangan kulit itu antara produk yang ada dalam syarikat mereka. Baik. Jadi kita nak tengok ataupun nak lihat sekarang ni kaedah samak kulit di syarikat Sanket International Sdn Bhd ni. Okey, secara umumnya kaedah samak kulit yang diamalkan di syarikat Sanket International Sdn Bhd menggunakan 18 proses penting bagi mendapatkan kualiti kulit yang terbaik, dan proses yang digunakan adalah seperti berikut. So saya akan buka ini. Dia ada 18 cara ataupun proses. Baik. Yang pertama. Proses yang pertama ialah pemilihan dan penimbangan. Mereka of course lah akan memilih jenis-jenis kulit yang terbaik untuk diproses ataupun disamak untuk dikeluarkan produk, dibuat barang kulit, baju ke kasut dan sebagainya. Okey, jadi mereka akan memilih jenis-jenis kulit yang baik. Kemudian yang kedua, proses perendaman, soaking. Mereka akan merendam untuk apa? Tujuannya untuk melembutkan kulit, terutama kulit yang kering, sehinggalah kulit itu menjadi lembut semula seperti sebelum itu. Kan? Tujuannya ialah untuk membuang darah, lebihan, kotoran yang terdapat dalam kulit tersebut. Kemudian proses ketiga, syarikat ini menggunakan proses pengapuran, liming. Untuk apa? Untuk membengkakkan kulit, mempermudah pembuangan bulu, epidermis dan lain-lain. Dan proses ini mengambil selama 24 jam. Dan adalah bahan-bahan tertentu, contoh macam air, natrium sulfida dan juga kapur. Ini dia ada kaitan dengan istilah-istilah sains. Jadi proses tu pun saya sendiri pun tak berapa nak mendalami ataupun tak berapa nak faham. Kita boleh sebut sajalah. Ini proses yang masa Ustaz Mahyudin interview pegawai tersebut. Boleh tengok gambar pun ada. Kemudian proses yang keempat ialah proses membuang lebihan daging di kulit tersebut, flashing. Jadi mana-mana ataupun baki-baki kulit yang terdapat pada kulit tersebut akan dibuanglah dengan menggunakan pisau ataupun mesin tertentu. Okey. Kemudian proses yang kelima ialah proses pengapuran berulang, reliming. Tadi dah kapur lah. So bila dah buang dah buang daging, mereka buat sekali lagi proses pengapuran untuk bertujuan ia bertujuan untuk menghilangkan bulu ataupun zat-zat yang masih tertinggal pada kulit, kan? Okey, bahan yang digunakan air dan juga kapur.
Kemudian proses yang keenam, iaitu proses membuang kapur yang digunakan tadi, deliming. Proses buang kapur ini bertujuan untuk membuang sisa-sisa kapur yang melekat ataupun yang tidak melekat kulit itu. Dan bahan yang digunakan adalah air dan juga bahan-bahan kimia yang tertentu. Saya nak sebut pun tak reti ni, yang sebab istilah fine kan. Okay, kemudian yang ketujuh. Yang ketujuh ialah proses pengikisan protein, betting. Bertujuan untuk memecahkan zat kulit dengan bahan kimia yang mengandungi protein. Bahan yang digunakan adalah oropon. Siapa pernah dengar oropon? Rasanya ni first time kita dengar kan. Kita pun tak tahu benda apa. Ini memerlukan bantuan orang sains lah. Dan untuk makluman tuan-tuan dan perempuan juga, macam tadi saya sebut, untuk next punya projek penyelidikan ni, memang kita telah gabungkan kepakaran antara pensyarah-pensyarah syariah dan juga pensyarah-pensyarah sains yang terlibat dalam apa ni, kebinatangan ni. So kita nak faham apa yang dibincang oleh ulama-ulama fiqah dan kaitannya dengan sains sekarang ni, terutamanya bahan-bahan yang digunakan untuk proses samak kulit tu, supaya kita lebih faham. Ini kita boleh sebut saja tapi tak faham. Baik. Kemudian proses yang keempat, proses yang kelapan ialah proses pembuangan lemak, degreasing. Bertujuan untuk membuang sisa-sisa lemak setelah direndam. Tadi kan. Dan juga ada digunakan bahan-bahan kimia untuk proses pembuangan lemak tersebut. Kemudian proses yang kesembilan, ada 18 proses semua. Proses mengacid, pickling. Ini proses acid ni mungkin nak bagi ketahanan, membuatkan kulit tersebut tahan dalam tempoh yang lama. Kemudian proses ke-10, proses penyamakan, tanning, iaitu bertujuan untuk mengelakkan kekakuan ataupun kekerasan kulit, untuk menjadikan kulit itu lembut dan tahan lama, dinamakan tanning. Dan juga ada juga bahan-bahan kimia tertentu yang digunakan. Kemudian proses yang ke-11, proses penggantungan, aging. Mungkin dah habis selesai proses pertama, so diorang akan gantung untuk menjemur kulit tersebut kan. Okey, kemudian proses neutralisasi untuk menetralkan asid yang berada pada kulit tersebut. Dan bahan-bahan yang digunakan pun ada yang berkaitan dengan bahan-bahan kimia. Okey, kemudian proses yang ke 13, iaitu proses penyamakan berulang, retanning. Nak bagi lembut lagi kulit tersebut kan. Dan adalah beberapa bahan yang digunakan. Saya minta maaf sebab nak sebut istilah-istilah sains tu takut tersalah sebut. Jadi boleh rojok sajalah kertas kerja ini. Sebab ini istilah sains, memang bukan agak asing, memang terlalu asing. Terutamanya bagi kita yang dalam bidang syariah ni. Tapi bagus sebab ia menambah ilmu kita. So kita dapat maklumat ataupun information yang baru. Okay, kemudian proses yang ke-14 ialah proses pewarnaan asas, dyeing. Dia juga menggunakan pewarna. Supaya apa? Supaya nak bagi kulit tu jadi elok, nampak cantik kan. Juga digunakan beberapa bahan kimia. Kemudian yang ke-15, proses peminyakan, fat liquoring, untuk mendapatkan kulit yang lebih tahan. Contoh tak mudah terkoyak, yang boleh tahan terhadap tarikan ataupun gaya mekanik yang lainnya, untuk apa ni, memastikan kulit tu tidak melekat. So dia ada proses untuk apa, peminyakan. Dan bahan yang digunakan juga adalah air dan juga bahan kimia. Kemudian proses fissection, iaitu memecahkan emulsi minyak dan air sehingga airnya mudah menguap pada saat kulit itu dikeringkan.
Ini proses vivisection ni pun kita pun kurang arif bagaimana proses tersebut. Bahan yang digunakan ada juga bahan-bahan kimia. Kemudian proses yang ke-17, seperti mana yang dalam gambar tu, proses pengeringan, drying. Tujuannya ialah untuk mengeringkan kulit tu bagi mengurangi kadar air yang mungkin masih ada pada kulit tersebut, dan untuk mengelakkan kulit itu menjadi rosak dan sebagainya. Ini dia gantung ataupun dia jemur lah. Dan terakhir sekali proses yang ke-18. Proses ini kulit akan diberi binder, pigment, penetrator, filler, dan ini istilah sains juga, kan? Ini proses terakhir sekali. Proses terakhir. Kemudian barulah kulit itu siap untuk dijadikan produk pakaian ataupun kasut, beg dan sebagainya. Baik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, setelah kita melihat proses yang dilakukan di syarikat Selkert International Seremban Berhad ni, so dapat kita simpulkan bahawa ini tadi apa proses yang 18 tu, bermula daripada pertama pemilihan kulit sehinggalah proses terakhir sekali yang dilakukan oleh syarikat Selkert International Seremban Berhad dalam menyamak kulit. Baik. Jadi kesimpulan yang dapat kita lihat hasil daripada penyelidikan yang dijalankan oleh pihak kami, mendapati kaedah sawak yang diamalkan dalam industri moden adalah selari dengan kehendak syarak, iaitu dengan menggunakan gabungan bahan-bahan tradisional seperti kapur, air, di samping maksudnya ada tambahan, iaitu menggunakan bahan-bahan kimia tertentu untuk menjamin kebersihan dan ketahanan kulit. Jadi maklum sajalah, zaman sekarang zaman teknologi, kita tidak hanya menggunakan bahan-bahan tradisional sumber asli ni, tetapi juga digunakan bahan-bahan kimia. Yang pertama mungkin lebih murah, kan, dan lebih cepat berbanding kalau kita nak pakai proses sedia ada ataupun sumber alam, kan. Kemudian proses sama dalam industri juga dilihat menggabungkan pendapat para ulama dalam isu yang diperselisihkan, seperti proses apa tu penjemuran dan sebagainya. Dan kalau kita lihat juga dalam aplikasi zaman moden, terutama di syarikat Selkert ni, dia ada beberapa proses tu yang diulang 2-3 kali. Contoh macam tadi lah, yang tanning, retanning apa semua tu kan, liming, reliming. So dia buat 2-3 kali untuk apa? Untuk lebih memberi daya tahan kepada kulit tersebut untuk digunakan dalam tempoh yang lebih panjang, kan. Dan proses sama yang diamalkan dalam industri moden juga lebih terperinci daripada apa yang dibahaskan oleh para ulama, sebab para ulama yang kita lihat dalam kitab-kitab fiqh hanya menyebut bahan ataupun proses. Mereka tak perincikan A kena buat apa, B kena buat apa, next apa, next level tu apa. Ulama tak perincikan macam tu. Tapi kalau kita lihat yang diamalkan oleh syarikat Selkert International ni, dia lebih senang difahami sebab dia ikut step. Step pertama, apa dia, step kedua, ketiga, seterusnya sampai 18 step tersebut. Jadi industri samak kulit adalah satu peluang yang boleh diterokai oleh umat Islam sekarang ni, sebab kita fahamlah yang menguasai ekonomi kebanyakannya adalah non-Muslim. Jadi syarikat Selkert International ni kita panggil telah mengamalkan ataupun telah mentatbikkan fardu kifayah untuk umat Islam. Satu sumbangan yang besar lah daripada syarikat ini, yang mana kalau ada company-company yang lain yang dikuasai ataupun dimiliki oleh umat Islam untuk meluaskan pasaran ataupun penjualan produk yang berasaskan kulit, maka kita amat alu-alukan kerana ini adalah fardu kifayah kepada umat Islam. Sebab itulah syarikat ini satu-satunya syarikat yang kita tahulah
berdasarkan maklumat yang mendapat sijil halal oleh JAKIM sendiri. Dan, jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa setakat itu dahulu pembentangan saya untuk kali ini tentang proses ataupun samak kulit dalam yang dibincangkan dalam kitab-kitab fiqah dan juga aplikasinya pada zaman sekarang. Jadi apa yang baik itu datang daripada Allah, apa yang kurang itu datang daripada diri saya. Aku qulu qouli hadza wa astaghfirullah azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.